e-draft. Yudho Rejaya perlu lagi perah otak mereka. Apakah yang ingin dibawakan untuk match kali ini? Kerana sepertinya untuk game yang kedua, memang itu adalah draft kemenangan. Tapi dengan draft kemenangan dikalahkan atau ditewaskan dengan split pushing, adakah RRQ akan melakukan perkara yang berlainan pula? Kerana so far kita tengok mereka sampai ada guna meta Asasi Jungle, lepas tu kiri kanan fighter. Ataupun mungkin macam biasalah buat tiga hero depan, dua hero belakang yang sering kali dilakukan oleh pasukan Yudho Red Giant. Tapi kan untuk kita melihat game pertama, game kedua, daripada segi drafting tak ada masalah untuk Yudho Red Giant. Mereka tahu kelemahan, kekuatan draft itu sendiri. Mereka tahu kemenangannya. Cuma untuk game yang kedua sebentar tadi, terlepas pandang, kita juga kena faham sekarang ini ekonomi agak goyah. Jadi harga map tu semakin mahal. Jadi nak beli map tu mungkin menjadi sedikit masalah ketika ini. Tapi tidak mengapa, saya pasti mereka dah pun mengumpul dana untuk pembelian mini map selepas ini. Jadi tak apa, jom kita saksikan drafting untuk game yang ketiga pula. Ya, kita harap dengan dana ekstra tu bolehlah besarkan lagi mini map tu. Sebab kita sangat dekat ujung-ujung. Tak nampak. Okey. Jadi untuk pasukan daripada Yudho Red Giant, macam biasa mereka berada di bahagian first pick. Terus sahaja keluarkan Fanny dan Link akan diban. 1-1 daripada RRQ. Saya pasti untuk RRQ, macam awak katakan sebelum ini, mereka akan cuba buat perangkap sama ada Joy ataupun Arlott yang akan diambil ataupun dikeluarkan. Tapi RRQ tak nak melakukan perangkap tersebut. Sebaliknya mereka keluarkan terus Joy. Kalau dengan itu, sepatutnya Yudho Red Giant mengeluarkan Kajar dekat sini. Sepatutnya. Supaya ini memaksa RRQ memilih adakah mereka akan mengeluarkan Valentina ataupun Yip ataupun Alot selepas ini. Dan ini memberikan ruang kepada Yudho Red Giant untuk memilih sama ada nak mengambil Lancelot terlebih dahulu atau tidak. Saya pasal Kajar. Kajar terus saja di bank keluar. Okey. Jadi sekarang ini untuk RRQ, saya dapat merasakan mungkin Arlott yang akan di bank keluar oleh mereka. Ataupun paling-paling selamat Valentina mahupun Eve di antara tiga hero ni. So kalau mungkin hero yang lain keluar pun, saya rasa hero apa je lagi. Kalau lain saya rasa Lancelot. Kalau betul lain lah, mungkin Lancelot daripada Sekais, kerana Sekais menggunakan Lancelot di game kedua tadi agak memautkan. Tapi Eve yang akan diberikan ruang untuk tidak bermain. Arlott mungkin akan diambil oleh Yudho Red Giant. Tak apa, Lancelot dulu. Wow, betul zoom ke arah Ozora Veki tu kalau boleh. Zoom kepada Ozora Veki ataupun Gorgeous dekat sini. Sebab nak tengok Gorgeous akan dapatkan Alot ataupun tidak sebagai pemilihan pertama. Tapi bagaimana pula dengan Lancelot, bagaimana pula dengan Valentina? Itu juga perkara yang perlu dipertimbangkan oleh pasukan Yudho Red Giant terlebih dahulu. Kerana pastinya RRQ berpeluang untuk mengambil dua hero selepas ini. Kita juga jangan terlupa tentang Fedwin. Yang ni tak nak zoom dekat telefon tu. Nampak jelas tu telefon tu, boleh cuba zoom in tengok apa yang akan cuba di bank keluar. Tapi ya, cakap pasal Fredrin, betul. Fredrin boleh diambil, tapi jarang sekali untuk first pick. Dan mungkin RRQ, Fredrin, Valentina ataupun Fredrin. Ya betul, itulah sebab Eve dah di bank keluar. Jadi Fredrin, Valentina mungkin antara pilihan yang paling baik. Paling-paling pun mungkin Zin akan diberikan Claude buat kali yang kedua pada kali ini. Fredrin, Claude tak ada masalah juga. Tapi Claude biasanya pick yang ketiga, kebiasaannya. Sebab mereka kena pertimbangkan Valentina. Saya rasa keutamaan yang paling tinggi. Kalau mereka nak mengambil Lancelot, mereka kena berfikir 2-3 kali. Sebab Alot juga salah satu counter kepada Lancelot. Jadi disebabkan itulah kenapa nilai Fredrin semakin meningkat. Jadi Fredrin sangat versatile. Jadi Fredrin, Valentina lah saya rasa jawapan paling selamat. Betul. Itu pun setiasa yang dilakukan oleh RRQ sebenarnya. Okey. Alright, dan kita memang dah boleh baca RRQ punya draft. Macam baca buku, ya. Di mana Valentina, Fredrin wajib diambil oleh pasukan RRQ. Yudho Red Giant. Sekarang ini mereka ada pilihan. Sama ada nak berikan super red Claude ataupun mungkin mereka tak nak ada marksman lagi sekarang ini. Boleh berikan tumpuan kepada Farsa untuk Zac QT sekarang. Saya rasa Farsa. Farsa untuk Zac QT. Lancelot? Sebab Lancelot masih lagi ada. Lancelot ataupun Martis? Lancelot. Ya, pasal Lancelot. Ya, memang seperti buku kita membaca duduk pasukan ini. Dan sekarang ini untuk pick yang ketiga kepada pasukan Q, kalau mereka tak utamakan hero Zin sekarang ini. Kena keluar juga sekarang sebab ada Farsa.
Dan salah satu hero boleh counter ialah Cloud. Melainkan mereka, sebab mereka dah letak Frederick ni EXP. Okey, kalau kalau tak Cloud, mereka mungkin terpaksa nak ambil Esme dekat sini. Boleh jadi. Boleh jadi Esme. Tapi kita juga kena lihat jugalah untuk pasukan daripada Yudhoraya Jaya. Maksudnya mereka tak tahu lagi apa nak dibawa masuk. Betul, betul, betul. Kalau Esme ni pula bertemu dengan Bin, ya, seperti mana yang dilakukan oleh pasukan mana yang menentang... Oh, okay, actually BTR. BTR lawan dengan RRQ, Zin pakai Esme. Bin lawan dengan Esme, Bin menang. Dan pertukaran, Hilda dibawa masuk dekat sini untuk memberikan asakan bukan sahaja kepada Lancelot daripada segi farming, tetapi juga mampu untuk pergi pada bahagian backline dan juga mengganggu positioning ZQT dengan begitu mudah. Mereka tak nak lagi hadapi Estes, Blessing dan Moon Goddess menyebabkan damage mereka tak mencukupi. Disebabkan apa? Gorgeous. Mereka baru ada Hilda, mereka baru ada Valentina, mereka baru ada Fedrin. Jadi memang tak nampak lagi damage mereka ni. Damage tak nampak, crowd control lagi tak nampak. Cumanya mungkin Hilda ini bukanlah lebih gangguan kepada Fast, maaf saya, kepada Fasa, lebih kepada Lancelot. Yeah. Dia seperti mana macam Link eh. Cuma satu perkara, Lancelot dia bukan buff dependent. Tak ada buff tak ada masalah, boleh je bergerak lagi macam biasa. Cumanya yang menjengkelkanlah. Dan saya rasa Yudu Red Giant boleh buat glue room. Sebab BTR Super Fiend pernah counter Hilda daripada RRQ menggunakan glue. Cap. Hilda, Fedwin. Adakah ini saatnya untuk Vale Roma kembali? Boleh jadi. Vale Roma nampak seperti baik. Tapi kalau mereka nak dapatkan Vale Roma, mungkin Cloud. Cloud perlu diban keluar kat sini. Betul. Kalau mereka nak mengambil Vale. Ianya satu option, Valir ataupun Glurum. Ya. Jadi mereka dua-dua ini boleh saja batalkan Hilda punya pergerakan. Sebabkan Super Vin dah buktikan bahawa beliau punya glue boleh batalkan Hilda punya rotasi. Boleh mencari Zin di bahagian belakang dengan penggunaan glue. Okey, adanya Assassin dah. Alright, kita respect je. Respect je Hayabusa. Ya. Yang itu kena pakai daripada Fasik. Yeah, yeah, yeah. Jadi Fasik sekarang ini tak ada pilihan. Sama ada Assassin, apa je ada? Hellcat. Hellcat. Ataupun marksman Yi Sanshin, tu je lah. Eh, tapi Hellcat sebenarnya jawapan yang baik juga. Ke atas Lancelot, ke atas Vasa, ke atas Alot. Bergantung sebab sekarang ini untuk hero-hero di bahagian depan, ada Fredrin, ada Hilda. So, memang Hellcat kalau nak, boleh. Tapi kena tunggu karakannya untuk buka map ataupun buka teamfight terlebih dahulu. Barulah Hellcat berfungsi dengan penggunaan Deadly Stinger. Namun sekarang ini, untuk pemilihan yang keempat, Cloud mungkin akan diambil. Okay, macam kita jangkakanlah. Dah tak ada benda lain dah, Fnatic boleh ambil Yi Sunqin lah yang terbaik sekarang ini. Okay, kalau dah ambil Yi Sunqin dekat sini, maksudnya Zin akan ambil Hero High Ground seperti Sicilian. Xavier. Kalau tak Beatrix, oh ya, Beatrix masih lagi ada. Jadi sama ada Beatrix, Sicilian ataupun Chang'e ataupun Xavier boleh saja diletakkan di bahagian goal lane dekat sini. Sepatutnya lah itu untuk pick yang terakhir bagi pasukan IQ. Kita fokus kepada pick keempat dan juga kelima untuk pasukan Yudu Red Giant pula. Adakah mereka nak colik? Saya masih berpegang sini? Saya masih berpegang glue room ni sebenarnya untuk Yudu Red Giant. Kalau betul mereka nak counter kepada Hilda. Bukan counter kepada Yi Sunqin, counter kepada Hilda. Tapi Yi Sunqin juga boleh di counter. Cho nak tangkap kepada Yi Sunqin. Ataupun nak tangkap kepada Hilda sebenarnya. Jarang-jarang sekali untuk kita tengok pancake menggunakan Cho. Cumanya... Bukan. Sekarang ini, Chow nak tangkap siapa? Hilda je lah kot. Dengan adanya Genie Kudu dan We Have the Dragon. Mungkin ada hidangkan kepada Super Red sepertinya. Cuma... entahlah, saya okey, saya lebih prefer kalau sama ada Vale ataupun glue untuk room. Ya, saya lebih setuju dengan idea awak daripada Chow sebenarnya, sebab kalau nak tangkap Yi Sunqin dengan adanya Traceless, CC Immunity menyebabkan sangat mungkin gagal. Okey, mungkin Valentina. Tapi kalau Valentina dengan pengambilan Purified dah pun menyebabkan ianya menjadi jawapan yang mudah. Okey, body boleh tapi sama juga. Body juga mempunyai kemampuan untuk memberikan stun ke atas Chow. Jadi saya nak lihat bagaimanakah besar impact pancake menggunakan Chow ini. Adakah ianya berbaloi ataupun
tidak. Manakala Zain sebentar tadi tu saja mengambil body double marksman dibawa masuk dekat sini, agak menarik memberikan fokus kepada scaling pada pasal league game. Jadi disebabkan itulah mereka mengambil Hilda. Hilda akan memberikan gangguan tanpa henti early game, mid game kepada pasukan UDW Giant, melengahkan masa, menantikan Zain, menantikan fisik mencapai power spike. Dan adakah untuk pasukan daripada Yudo Red Jaya dengan pengambilan Cho ini akan melakukan pick off satu demi satu kepada rakan-rakannya? Dan bagaimanakah combo dengan penggunaan Claude dan juga Farsa ini mampu dikombokan dengan Cho? Selalunya kita dapat Cho dengan Beatrix. Itu combo yang sering kali dilakukan oleh mana-mana pasukan. Tapi bagaimanakah permainan yang dibawakan oleh Yudo Red Jaya ini dengan draft mereka yang terbaru pada kali ini? Marilah kita sama-sama saksikan satu berbalas dengan satu. Mata penentu untuk kedua-dua belah pasukan. Siapakah pasukan terakhir yang akan marah tapi first blood? Diberikan kepada Sekais. Apa yang berlaku kepada Cipu? Ya, pergerakan agresif untuk melakukan invasi jungle dah dijangka dengan lebih awal lagi daripada Yudo Red Jaya. Tapi Banana juga nak melakukannya dekat sini. Tapi saya rasa dia tak akan berjaya disebabkan rakan beliau dah pun tak ada sebentar tadi. Walaupun tetap akan memberikan rasakan terhadap Skies. First blood untuk Yudo Red Giant, permulaan yang cukup baik buat ketika ini. Cipoy sekali lagi hadir, sekali lagi untuk memberikan tekanan, tetapi adanya Pancake, adanya Zack QT. Cipoy mungkin akan sekali lagi menjadi mangsa. Skies ada cuba untuk menamatkan permainan ataupun menamatkannya riwayat daripada Cipoy dengan begitu saja. Saya rasa inilah sebab kenapa Cho ini diambil, kerana untuk membatalkan pergerakan Hilda dengan penggunaan Jinik Kudu. Dan juga ingat ketika mana Shumpo diguna pakai, basic attack yang berikutnya akan memperlahankan sedikit movement speed daripada pihak musuh. Tapi still adanya sprint daripada Cipoy untuk diguna pakai. Cuma Pancake perlu mempercepatkan lagi pergerakan beliau. Tapi Sekai sekali lagi dikejar buat kali yang ketiga. Red dan juga Pancake berdekatan. Sepertinya Cipoy mungkin akan dijatuhkan. Tiga kematian berturut-turut. Saya rasa sekarang ni Cipoy dah tak payah buat dah. Sebab dah tiga kali kematian. Bawa Ember full tank, adanya Concussion Blast, ada Concussive Blast, Tenacity, Agility. Okey, cukup movement speed, ketahanan. Tapi bagaimana early game berikan tiga makanan percuma kepada Sekai sekarang ini? Kita kena faham, ini disebabkan dengan kekuatan rakan-rakan Yudo Red Giant sebenarnya membenarkan mereka berjalan untuk mendapatkan kita. Tapi sekarang ini pergerakan untuk Turtle yang pertama. Way of the Dragon kepada Banana. Sekarang ini lihat bagaimana di bagian Turtle. Berjaya disekirkan oleh Sekai. Banana akan dijatuhkan oleh Sekai. Cipu cuba untuk melarikan diri. Mountain Shocker digunakan daripada Fersik. Tapi kemenangannya besar diberikan kepada Yudo Red Giant. Klee cuba untuk melakukan clearing mini wave, tapi rotasi serta merta bagi bawah. Cipoy mengetahui adanya tiga pemain melakukan rotasi. Zain mungkin dalam bahaya. Cumanya tiada sesiapa pun yang berani untuk bergerak ke bagian belakang. Sebabkan Pancake telah pun ada Way of the Dragon. Cumanya beliau akan kembali semula ke lane yang berbeza untuk melakukan pergerakan yang seterusnya. Yudo Red Giant drafting untuk game yang ketiga. Mereka berjaya untuk mendapatkan Farsa Sazakiti. Gorgeous berjaya untuk mendapatkan Alot. Lance lebihkan kepada Skies. Dan sekarang ini Cipoy sekali lagi. Way of the Dragon. Fedez. Alamak. Tapi masih lagi Gorgeous dapat secure kaki tersebut. Dan juga untuk Zakiuti, mungkin perkiraan beliau untuk menggunakan Fade Strike agak sedikit tersasar, kerana dia punya Fade Strike itu betul-betul kena ujung-ujung, tapi hujungnya tak kena. Jadi itulah sedikit sebanyak untuk Zakiuti. Lagi sekali untuk Mata Shocker dibuka. Sekais cubaan untuk mendapatkan purple buff, namun telah pun didapatkan oleh Fersik terlebih dahulu. Banana di bahagian EXP masih lagi struggle nak menentang dengan Gorgeous. Tapi kita kena faham, di mana kali ini IQ sekali lagi hanyalah membeli masa saja. Mereka ada dua marksman dekat sini. Mereka hanya memerlukan farm. Dan di mana ia kill diberikan kepada Yudo Red Giant tanpa henti, tetapi mereka tak dapat kelebihan yang lain. Mereka tak dapat memberikan tekanan di bahagian side lane. Go plating masih lagi sehat untuk pasukan IQ. Ya, mereka dapatkan kelebihan di bahagian sebelah tengah sahaja. Fade Strike sekali ini kepada Klee. Klee nyawanya begitu rendah. Fade Strike bila telah pun diguna pakai sebentar tadi. Tapi saya bersetuju apa yang dikatakan oleh awak, Karakurian, di mana mereka tak berikan tekanan kepada bahagian side lane, di mana side lane sebenarnya paling penting untuk mendapatkan kemenangan. Bukanlah pick off bahagian sebelah mid lane. Sekarang ini Cipoy macam biasa dah
4 kematian dicatatkan, masih lagi berikan tekanan kepada Skies yang level 7 pada ketika ini. Dan juga beliau akan securekan purple buff miliknya. Tapi Raytree ada berbaki 5 saat saja lagi. Beliau akan untuk pasukan daripada RRQ telah pun mendedahkan lokasi semua pemain Eudoret Giant. Tapi tetap ini akan diberikan kepada Skies begitu saja. Zin baru saja menyiapkan Blade of Catastasis. Untuk item yang pertama, Blazing Duet daripada Super Rack kepada Zin. Damage agak sakit, separuh telah pun dihilangkan nyawanya. Cuma Cipui tidak berani untuk bergerak semena-menangnya. Ya, boleh berkata ada hormat kepada Eudoret Giant dekat sini. Tidak ingin menjadi kematian yang kelima di bagian atas. Gorgeous bersama dengan Banana. Ini perkenaan mungkin sedikit lama. Sebabkan kedua-duanya agak kebal dan preserve. Tapi tak ada masalah. Masih lagi banyaknya. Tapi Cipui telah pun tiba untuk memberikan gangguan. Gorgeous. Gorgeous. Final Slash pada dua pemain. Tapi masih lagi Avengers. Tiga. Cuba untuk melakukan selama ketahanan yang boleh. Dan Gorgeous melakukan perkara tersebut sekali lagi. Power of Wilderness, Appraiser Ref tak mampu nak menundukkan kepada Gorgeous. Ya, dengan adanya Vengeance, dengan adanya Basement, tapi di bahagian bawah. Itulah dia combo. Combo Wombo di bahagian sebelah bawah, di bahagian sebelah melee juga combo cuba untuk dilakukan. Tapi Skies, beliau akan melakukan pertahanan bersorangan. Cuba untuk ting-ting-ting bagi sebelah milen. Tontros juga terpakai. Versik nyawanya agak rendah. Penggunaan daripada Mountain Shocker juga telah pun juga dipakai. Turret bagi bawah. Outer turret baru saja dirobohkan oleh pasukan Eudoret Giant. Ini yang diperlukan oleh mereka. Mula menangi kawalan map dekat sini. Perlahan-lahan merata kawasan map untuk pasukan RRQ. Apabila kita melihat minit yang ke-6, perbezaan kemidah pun mencapai 3,000 gol. Permulaan yang lebih baik lagi untuk pasukan Malaysia ini. Tapi sekarang ini mereka berkumpul di bahagian tengah. Adakah mereka nak memaksa team fight ke atas pasukan RRQ? Kita tak tahu lagi. Kita tak tahu lagi macam mana. Sebab untuk pasukan daripada RRQ, macam awak katakan, mereka cuma buy time saja untuk Zin dan juga Fersing menyiapkan item. Tapi Gorgeous sedang dicari oleh 4 pemain. Oh, Gorgeous tertarik pula dengan adanya Energy Eruption daripada Banana. Tapi Gorgeous akan melakukan keajaiban. Oh, itu dia. Dah tahu Gorgeous seorang. Apa tunggu lagi? Masuklah beramai-ramai. Di mana nyawa Gorgeous separuh telah dikurangkan. Adanya tahun depan memory daripada Zin. Timpat pemain Final Slash bagi depan. Oh. Zin betul dicari. Nyawa Zin dikurangkan. Tapi Zin masih lagi ada tahun depan untuk digunakan. Feather Astra yang kemas daripada bagian belakang. Berikan bendera kepada minion. Kemas daripada Zack Cutie. Satu support ke atas Gorgeous. Membenarkan beliau masih lagi hidup. Bukan itu saja. Objektif didapatkan oleh Eudoret Giant. Gorgeous dengan Alot. Wow, tapi sebentar dulu. Sekarang ini kita dapat melihat Eudoret Giant mula melakukan rotasi untuk mencari di manakah Zin. Tapi Cipui yang dijumpai. Ah, di bagian depan Cipui. Nak lari mana? Tidak boleh berbuat apa-apa. Tapi di bagian hadapan pula clear. Fatal Execution. Namun ada pula Energy Eruption daripada Banana menarik kepada Skies. Penggunaan Mountain Shocker untuk mendedahkan lokasi semua pemain Eudoret Giant. Tapi kemungkinan besar untuk Super Rack akan melakukan clear mini wave di bagian bawah. Alamak, ada yang boleh pangkik bersorangan di bagian depan. Tapi tiadanya Way of the Dragon untuk digunakan pakai. Masih lagi ada. Cumanya tak nak pakai saja sebentar tadi. Dan juga inilah turret yang percuma untuk Super Red. Ya, tak ada halangan langsung daripada pasukan RRQ. Mereka menyedari di mana power fight daripada Eudoret Giant dah pun dicapai dengan lebih awal lagi. Dengan perbezaan kedua sebenarnya 4,000 gol. Dan Super Red juga dah pun menyiapkan dimana. Sama sebentar, satu sepakan. Final Slash kepada dua. Final Strike memberi kepada Cipui. Dan yang berdelan sambung semula kepada Clay. Clay nyawa yang dikurangkan. Tapi ini adalah Valentina bagi dapat Zin. Cuba untuk menggunakan taunt depan memory. Satu base attack demi base attack dikeluarkan. Terus saja memberi kepada Zack Cutie. Bagi belakang. Skies double kill untuk beliau. Zin dicari. Mana nak dilarikan. Tapi Banana cuba untuk berikan bantuan kepada Zin. Banana mungkin akan dikorbankan. Tak. Super Red akan menjatuhkan auto turret di bagian sebelah tengah. Tapi Zin masih lagi dicari. Skies mengejar. Zin akan mengorbankan dirinya. Bijak. Terpaksa. Bijak untuk berikan shutdown daripada kill. Ya, tidak mahu memberikan kill yang cuma kepada spesifik hero iaitu kepada Sky sebentar tadi. Yang dah mengumpul 6 kill dan Cipui. Adakah ini akan menjadi kematian yang ketujuh? Adanya pergerakan laju daripada beliau sebentar tadi untuk menyelamatkan di sini. Masih lagi dibenarkan untuk hidup. Pada minit yang ke-8, 10 kill untuk Eudoret Giant. Satu kill untuk RRQ. Tapi yang kita dah bincangkan, mereka hanya membeli masa sahaja. Cuba untuk bertahan sebanyak yang mungkin. Manakala Eudoret Giant cuba untuk melakukan gerakan agresif. Super Red buat ketika ini dah pun begitu yakin.
Bagi depan, ini jadi yang terkena kepada dua. FedEx yang dipakai. Di bagian belakang sedang dicari Wave the Dragon kepada Banana. Blazing 2 yang begitu besar daripada Super Red. Tapi lihat bagaimana nyawa daripada bangkit yang begitu rendah sekali. Banana hampir saja dijatuhkan. Super Red tidak boleh battle mirror image. Satu pemain telah dikorbankan itu bangkit. Gojek juga telah menjadi mangsa. Super Red aktifkan Wheel of Nature. Adanya Tone of Memory. Darkley akan menundukkan kepada Super Red. Tapi Skies securekan lot. Tiga tumpas untuk satu lot. Awak rasa adakah ini trade yang berbaloi daripada Yudo Red Giant? Saya sedikit risau. Kalau mereka nak memberikan fokus kepada objektif seperti lot, sepatutnya memberikan fokus kepada kawasan tersebut. Mereka tidak mempunyai power spike sepenuhnya tanpa Sky. Sebab Sky adalah tugasan untuk pergi pada bahagian backline untuk mengganggu Persik, untuk mengganggu Zin. Dan itu yang tiada sebentar tadi. Walaupun dengan perkenaan lot ini, adakah mereka mampu untuk menghabiskan segala map di kawasan luar milik RRQ? Ya, tapi lihatkan semua pemain daripada pasukan Yudo Red Giant telah pun kembali hidup ke dalam Land of Dawn. RRQ, pertahanan terpaksa untuk dilakukan. Jadi kita menjangkakan bahawa kebanyakan inner turret akan dirobohkan, terutama sekali di bahagian atas dan juga tengah. Tapi pastinya tengah ini mampu dipertahankan oleh pasukan RRQ kerana itulah turret yang paling penting. Lihat minion hilang begitu sahaja. Perlu menunggukan wave yang berikutnya. Tapi luar di bahagian bawah juga sedang ditabrak oleh pemain-pemain pasukan RRQ. Tiga pasukan Yudo Red Giant sedang kumpul bersama-sama. Persik tiada pula penggunaan Mountain Shocker. Mungkin Banana akan cuba untuk dicari. Adanya penggunaan Jinny Kuro dan juga Wave the Dragon. Tapi bijak, Banana akan mengundurkan diri saja supaya tidak akan terkena serangan ini. Itu dia, Mountain Shocker dibuka. Punya Uzak QT kurang macam itu saja terkena serangan skill kedua daripada Farsik dan juga turut. Wave the Dragon tak akan dibuka. Tapi bagaimana final slash? Terus saja pangkit dikorbankan. Satu untuk kosong. Banana tidak akan melakukan sebarang pengejaran. Tapi kesilapan daripada pangkit. Ya, berjaya untuk menjatuhkan kesemua benda di kawasan luar. Ini adalah satu perkara yang cukup baik untuk pasukan Yudo Red Giant. Sekarang ini mereka hanya memberikan fokus kepada inhibitor turret sahaja melihat pasukan RRQ. Tapi ya, dengan adanya dua marksman daripada pasukan RRQ dekat sini, lot tak ada masalah untuk di-clearkan. Oh, wow. Dengan mudah saja boleh dijatuhkan. Sekai tank. Bukan Lancelot damage. Awak ingat Lancelot damage kan? Ya, saya pun ingat Lancelot damage. Tapi kita juga kena faham kenapa. Sebab Gorgeous tak boleh nak tadah damage. Begitu juga dengan Pancake tak boleh nak tadah damage di bahagian depan. Jadi nak tak nak, Lancelot ini terpaksa ditugaskan menjadi tank. Dan ianya memberikan impact yang masih lagi positif ke pasukan Yudo Red Giant. Sebab kalau semua nak fokus pada damage, siapa yang nak pergi tadah damage di bahagian depan? Tapi menariknya kat sini, Sekai bawa masuk Emblem Assassin. Ya, Killing Spree lagi dibawa untuk dapatkan kill dan juga meneruskan perjuangan beliau dalam team fight. Jadi begitu yakinnya untuk Sekai ini membuat Lancelot tank, tapi membawa masuk Emblem Assassin, Killing Spree dan juga saya tak pasti untuk tier 2 dan juga tier 3 tier 1, tapi pastinya untuk Tenacity itu wajiblah kalau dah nak buat tank. Tapi Wave the Dragon, Banana akan dilenyapkan oleh Gorgeous. Satu hero yang cukup-cukup keras hilang dalam sekelip mata apabila di pick offkan dengan adanya Lord muncul minit ke-12. Ya, itu yang pentingnya. Melakukan pick-off sebelum Lord muncul. Ini memenangkan mereka menang daripada segi jumlah. Ini menyebabkan mungkin RRQ tak akan memberikan saingan langsung untuk mencuba merebut Lord ini. Tapi kita dah pun bincang sebentar tadi. Dengan double marksman daripada pasukan RRQ, Lord tak ada masalah untuk di-clearkan oleh pasukan RRQ daripada segi pertahanan. Cuma kita nak bincangkan bagaimanakah mereka nak melakukan clearance Wave minion. Sebab mereka tidak mempunyai hero high ground dekat sini. Nak tak nak klik kena rampas FedEx Strike. Itu sahaja jawapan mereka. Tapi sekarang ni klik ada Final Slash untuk melakukan pick off. Bukanlah melakukan high ground defense. Mungkin mereka mengharapkan kepada Zin untuk menggunakan stacking beliau dan juga Tone of Memory untuk melakukan clearing minion wave dengan lebih cepat. Tambah lagi dengan adanya Lord. Okey, minion yang berdekatan dengan Lord, dia lebih kuat berbanding dengan minion yang tiadanya Lord. Jadi dekat situlah Zin akan letakkan kekuatan beliau. Mungkin untuk Clay juga akan gunakan Final Slash kepada minion. Ataupun anda kata Pancake melakukan perkara yang berbahaya. Final Slash ke arah Pancake juga boleh dilakukan. Itu dia, penggunaan daripada Magic Sentry telah pun dipakai daripada bahagian sebelah atas. Tapi bawah masih lagi Zak ada. Begitu juga di bahagian hadapan, siap sedia untuk menggunakan FedEx Strike. Lord terus saja mengetuk. Tapi satu sepakan. Tapi ada pula penggunaan dan Zika berjaya menewaskan Clay. Lihat bagaimana satu demi satu pemain ditumpaskan. Banana telah betul kembang memberikan triple kill kepada Sekas. Wipeout pasukan Yudo Red Giant menewaskan RRQ. Terus saja raja untuk menumpaskan pasukan Malaysia
dibalas dendam oleh pasukan Malaysia sendiri. Yudo Red Giant. Akhirnya Malaysian Slayer berjaya dikeluarkan daripada Snapdragon Pro Series kita. Yudo Red Giant berjaya untuk membalas dendam bagi pasukan SMG, bagi pasukan Homeboys. Mereka juga telah pun mempamerkan prestasi yang begitu cantik, bukan sahaja daripada gameplay yang telah pun dipamerkan oleh alih-alih pasukan Yudo Red Giant, tetapi juga daripada segi coaching di mana Akadia dan juga Ozwa Vicky memberikan sekali. Drafting mereka adalah drafting yang betul-betul seimbang dan boleh dikatakan syarat kemenangan jelas kita dapat saksikan. Wah, siapa-siapa pengambilan Cho ini sebenarnya menjadi kaunter terhebat kepada Hilda. Tapi saya pasti bukan itu jawapannya. Kerjasama daripada Yudo Red Giant bersama-sama untuk serang kepada Hilda itu ketika mana beliau melakukan serangan ke atas Sekais. Dan itu akan memberikan ruang kepada Sekais dapatkan cool tambahan dengan adanya emblem Killing Spree. Boleh saja sustain lagi lama walaupun diserang Hilda, tapi kalau dia dapat kill, dia dapat nyawa kembali. Jadi itu satu perkara yang amat-amat perlu dititik beratkan daripada pemain-pemain pasukan Yudo Red Giant. Kalau mereka merapas kill daripada Sekais, saya pasti nyawa Sekais takkan ada banyak. Mesti akan recall dan sebagainya. Itu akan membuang masa lagi untuk Sekais bagi mendapatkan farming bila dan sebagainya. Dan pastinya ini akan menekan butang reset menentang dengan Team Flash buat kali kedua untuk Yudo Red Giant. Ya, dan untuk pasukan Yudo Red Giant seperti tadi, awak mungkin tertanya-tanya, mereka mempunyai Chow, kenapa team fight mereka menang pula? Ya, Chow melakukan pick off terlebih dahulu untuk mencari mangsa yang pertama. Kemudian RQ nak memberikan serangan balas. Tetapi apa yang dilakukan oleh Gojo selepas itu? Dengan adanya flicker, dengan adanya final slash, menarik lagi ahli-ahli pasukan IQ kepada bahagian hadapan di mana Feather Airstrike daripada ZQT dah pun bersiap sedia untuk digunakan. Begitu juga Blazing Duet daripada Super Red. Belum lagi kita menyentuh tentang Skies yang penggunaan Lancelot beliau sebentar tadi yang boleh saja pergi kepada mana-mana yang beliau inginkan. Ya, benar sekali. Tidak boleh dinafikan ya. Combo Chow daripada Pancake ini sememangnya agak memaukan, di mana beliau bijak untuk menggunakan Wave of the Dragon ke bahagian belakang, berikan ruang kepada Feather Airstrike, kepada Blazing Duet ataupun berikan makanan sahajalah kepada rakan-rakannya untuk dapatkan gol dan juga EXP yang lebih banyak. Dan di situ jugalah kemenangan yang berjaya disecurekan oleh pasukan Yudo Red Giant. Tapi kita akan lihat terlebih dahulu post stats untuk game yang ketiga baru sahaja berlangsung. Kemenangan 2-1 diberikan kepada pasukan Yudo Red Giant, yang di mana dapat lihat kutipan gol tertinggi di sini diberikan kepada Super Red dengan 12,899. Ya, perbezaan yang cukup-cukup ketara dekat sini. Tapi kalau kita melihat untuk pasukan Yudo Red Giant menghabiskan game sebelum mencapai minit yang ke-14, perbezaan sebanyak 10,000 gol itu juga punca kenapa damage keluaran Yudo Red Giant dah tak boleh dah nak ditadah oleh pasukan IQ. Sebab kalau kita melihat dari segi itemization untuk Yudo Red Giant, kebanyakannya hanya memerlukan satu item sahaja lagi untuk menyiapkan kesemua item mereka, manakala untuk pasukan IQ masih lagi ketinggalan dua item dekat sini. Jadi jelas kenapa dari segi power spike Yudo Red Giant dah pun memegangnya, IQ pula tak kesampaian. Meta dua marksman boleh, tak ada masalah. Cuma mungkin kalau mereka tukarkan daripada segi Roma mereka, selain daripada Hilda, kalau bawa masuk Kufra boleh kat sini. Ataupun Lolita, kerana damage follow up yang dilakukan pasti dapat mengoptimalkan lagi pengeluaran power spike yang ada pada pasukan RRQ. Tapi apa yang boleh buat, nasi telah pun menjadi bubur walaupun di game yang kedua. Saya pun sedar. Antara faktor kenapa Pancake bersinar juga sebab tak ada satu pun purify daripada pasukan RQ. Ya, betul. Mereka tak berikan respect kepada Pancake punya Cho, dan mereka langsung tak beranggapan bahawa satu faktor juga kenapa marksman tak ada bawa purify. Zin ada ability untuk melarikan diri ke bahagian belakang dengan menggunakan skill kedua stun. Kemudian phase 6 skill pertama dah ada immune. Tapi bagaimana pula dengan dengan Chipo, dengan Clay? Sebab kita faham ianya seperti memberikan teka-teki kepada pasukan IQ dengan adanya Fasa dan juga adanya Chow. Nak memberikan fokus kepada Flicker ataupun Spin, ataupun nak memberikan fokus kepada Purify untuk mengelak daripada Chow. Jadi ini menyebabkan pasukan IQ memberikan fokus lebih lagi kepada Fasa, dan ini secara tak langsung membenarkan Pancake yang lebih bersinar sebentar tadi. Ya, benar.
Jadi kita akan melihat siapakah MVP untuk game kali ini. Kenapa itu? Superbad, dialah pengumpul gol yang paling tertinggi. Beliaulah damage per minute yang paling tinggi dan juga assist yang begitu tinggi. Wow, saya pun perasan juga. Nak teka-teki ke siapa MVP ni? Tak payahlah kalau dah tiga-tiganya mungkin super rare dekat situ. Ada je lah cipui seorang-seorang kat situ kan untuk damage taker per minute kan yang menggunakan Hilda. Tapi wah, saya memang tak nafikan lah. Tapi kita nak pilih siapa sebenarnya? Sebab Pancake, ya, Pickoff yang cantik. Tapi Gorgeous follow up, beliau lah yang membenarkan teamfight dilakukan dari kemas. Tapi bagaimana pula damage daripada ZQT? Beda side beliau. Dan manakala pula Skies yang walaupun Lancelot tank, tapi masih lagi berjaya untuk mendapatkan kill demikian. Jadi siapa kita nak pilih sebagai MVP dekat sini? Dan wow, nampaknya akan diberikan kepada Skies dengan 10 kill, 0 kematian, 2 assist, 75% kill participation dengan itemization. Kebanyakannya tank kecualilah si Halbert. Tapi si Halbert pun boleh dikatakan lebih kepada utility dekat sini. Bukanlah untuk semata-mata untuk damage sebenarnya. Actually ada juga damage. Iaitu ya, dapat 8% untuk maximum HP pihak musuh kalau musuh tu lagi tebal daripada dia. Tapi saya pasti dia ni lagi tebal daripada musuh punya nyawa. Yeah. Sebab ada Sky Guy, ada helmet. Adanya dekat situ Thunder Bell dan juga Immortality. Jadi tiga item je lebih daripada cukup untuk melebihi nyawa daripada pasukan pihak musuh. Tapi kita akan lihatlah terlebih dahulu highlight yang dibawakan oleh pasukan Yudu Red Giant untuk game yang ketiga sebentar tadi. Yang di mana bagaimanakah Skies dengan penggunaan Lancelot tank ini mampu securekan 10 kill dan saat akhir tadi beliau dapatkan triple kill menjadi miliknya. Ya, dekat sini kita dapat melihat IQ cuba untuk memberikan tendangan yang hebat pada minit yang ke-8. Mereka berjaya untuk mendapatkan kill yang pertama, tapi Skies yang bebas untuk bergerak kepada bahagian belakang. Sebab kita juga kena bincang di mana disebabkan mereka mengambil Hilda, mereka tak ada single target lock untuk membentikan pergerakan Lancelot ni. Jadi bebas, bebas beliau nak bergerak ke mana-mana sahaja. Ya, dan penggunaan daripada Way of the Dragon kepada Clay pasti memberikan impak yang begitu besar. Tapi di mana Sekai di bahagian base pula tu ya, melakukan serangan demi serangan, tapi kill demi kill didapatkan. Cuma ada sedikit Maniac sebenarnya yang disecurekan oleh Sekai. Wow, no wonder lah MVP kita dengan Maniac. Cuma terpaksalah Super Red KS satu kill dekat situ. Cuma kalau kita nak bincangkan Q sebentar tadi, saya rasa sedikit suka. Sebab yang pertama, ya, mereka memberikan tanda hormat kepada Pasar, tapi tak memberikan tanda hormat kepada Pancake, tak memberikan tanda hormat kepada Skies. Ya, jadi kita akan interview bersama dengan pasukan daripada Yudu Red Giant, iaitu bersama dengan Skies, Gorgeous dan juga ZQT. Trio kita dari semalam juga interview bersama-sama. Dan wow, banyak juga soalan kita nak tanya ni sebab okey, jadi mari kita bersama-sama dengan pemain daripada Yudu Red Giant sekarang ini. Hello, hello. Okay, Skies, minta maaf. Yudu Red Giant, pertama sekali tahniah diucapkan kerana berjaya untuk menjatuhkan RQ. Kita tahu sesi temu ramah semalam, korang pun dah cakap korang nak bertemu dengan RQ dan korang berjaya untuk melakukannya. Wow, ya, betul. Okay, so first thing first, korang punya impian dah tercapai dan korang juga dah membalas dendam kepada pasukan-pasukan Malaysia sebelum ini. Jadi, apa harapan korang bila dah menewaskan RRQ dan lepas ini, butang reset telah ditekan untuk lawan dengan Team Flash. Adakah korang dah bersedia nak lawan dengan Team Flash sekali lagi? Oh, dengan momentum yang kita ada sekarang, memang bersedia. Wow. Okey, okey. Dengan match yang ketiga sebentar tadi, kita tahu mereka memberikan tanda hormat kepada ZQT mengenai pasal sebab itulah ada banyak flicker, ada banyak spin. Tapi untuk Pancake, untuk Skies, mereka tak mengambil purify, mereka tak ambil single target lock. Jadi Skies, apa perasaan anda bila mendominasi dan juga berjaya untuk menjadi MVP sebentar tadi? Perasaan saya, tak apa. Perasaan saya excited gila lah sebab dapat menang. Bukan menang lah, bantai game RQ kan. Game besar. Lepas tu, saya rasa bangga lah sebab MVP tu. Sebab sebelum ni, dah sikit-sikit MVP. Ini first time MVP.
Lepas ni awak akan dapat lagi banyak MVP lah eh. Mungkin di tournament-tournament yang akan datang dan sebagainya. So, untuk soalan saya lah, yang ini soalan besar kot. Dalam in-game, siapakah yang menjadi shot calling untuk pasukan Yudu Red Giant yang buat semua keputusan untuk sama ada ambil objektif ataupun melakukan rotasi dan sebagainya? Kalau buat keputusan sama-sama, tapi yang paling main Pancake. Agak menarik dekat sini. Okey, bercakap tentang decision making. Okey, ini satu soalan yang saya nak tahu apa yang telah terjadi di game kedua sebentar tadi. Saya nak tahu apa yang telah terjadi daripada segi decision making. Kenapa terjadinya split pushing daripada pasukan RRQ? Ha, siapa nak jawab? Baca. Okey, silakan. Ya. Yeah. Sebenarnya benda tu ni dah dirancang sebenarnya, sebab coach cakap sebab kita punya coach kan, coach cakap dulu betul dia kata, "Hey, you guys don't bantai them so early. Just go next game." Panas. Dapat dirasai kepanasan yang diberikan. Kita faham. Betul. Mereka tak nak kemenangan yang mudah. Mereka nak cabaran. Jadi mereka juga memberikan peluang kepada pasukan RRQ sebentar tadi. Jawapan yang menarik ya. Yeah. Wow. Okay. So ini saya nak tanya soalan kepada Coach Ozoraveki lah. Jadi Coach. Alright. So next game menentang dengan Team Flash. Kita tahu signature hero diorang adalah Link dengan membawa masuk emblem Weakness Finder. Adakah awak dan juga Coach Arcadia dah bersiap sedia untuk menyediakan draft yang sesuai bagi menentang dengan Team Flash? Dan mungkin ada mungkin sikit-sikit sneak peek ke bawa meta terbaru dan sebagainya? Kita memang dah bersedia lah sebab kita pun main satu scream awalnya ya guys. We play one scream dengan Flash already, dan sekarang kita main tu, tahu tak schedule kita tu 145 screen kan, 147 screen kan, ni screen lama dah. Later kita akan pukim kat Indo, okay? Kita memang dah bersedia lah guys. Okay, kita tahu selepas ini korang akan menghadapi game yang terakhir. Ianya boleh dikatakan ada potensi korang akan bermain 9 game hari ini. Jadi saya nak mengetahui bagaimanakah situasi mentaliti dan juga stamina pemain Yudu Red Giant. Adakah korang dah pun bersedia, masih lagi bersemangat? Memang kita dah bersedia lah sebab kita selalunya training pun sama masa juga. So kita memang bersedia untuk hari ini dan haraplah player kita masih on point, teruskan momentum kita. Oh, wow. Sememangnya itulah satu stamina yang sangat-sangat diperlukan. Bukan saja sebagai coach, analyst, tapi sebagai pemain yang paling penting sekali untuk setiap perlawanan mereka menghadapi 10 ke 15 minit atau mungkin 10 minit ke atas. Alright. Jadi kita akan releasekan dululah player-player dan juga terima kasih kepada Yudu Red Giant kerana untuk berjaya menewaskan pasukan RRQ. Itu satu perkara yang penting. Tapi satulah perkara terakhir. Apakah ucapan korang kepada peminat Yudu Red Giant sekarang ini? Okay, aku ada sebab memang semalam tu kita dah cakap kita nak jumpa Akil. So, memang untuk fans-fans Malaysia ya, kita dah balas dendam dengan SMG, Homeboy, semua tu, okay? Teruskan sokongan kita, next game, okay? Let's watch us play next game. 2-0 lah, 2-0 lah, you guys go malam makan dinner together lah, okay? Alright, okay. Terima kasih kepada Yudu Red Giant kerana berjaya untuk membalas dendam bagi Malaysia. Tetapi kita faham, korang juga perlukan masa untuk bersiap sedia menghadapi match yang seterusnya. Jadi kami akan melepaskan anda. Sekali lagi, terima kasih ke atas interview ataupun sesi temu ramah yang begitu baik. Good luck untuk match selepas ini. Thank you. Bye-bye.